selamat je. InsyaAllah, insyaAllah. Lepas tu sekarang kita nak tunggu apa? Ha? Sekarang kita nak tunggu apa? Tunggu train sampai. Train sampai? Sedihlah. Walik apa? Walik pun sebab. Umi pun. Percaya tak? Ha? Tayar kapal lagi besar. Mana? Nampak tayar pun. Chatting. Kalau ada line kat sini. Ada. Oh, oh. Chatting antara sesama sendiri. Okey. Chat seat sana boleh tak? Dia pilih seat mana kita nak. Hello, you do. Oh my god. Ada sini tu. Ada bawa cium. Caya tak? Nak bawa bini pergi Mesir. Caya. Excited. Apa yang saya nak semua saya dapat. Kita ambil yang sebelah tingkap. Tu sayap besar betul. Ini dia bagi mask. Dalam ni ada mask dan juga sanitizer. Mask, glove. Mask, glove, sanitizer. Mask, glove, sanitizer. Thank you.
on your